Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wan Damirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Huawei mengumumkan penawaran tablet terbaru untuk pasaran tempatan iaitu Huawei MediaPad M6 10.8 inci. Tablet ini dijana chip Kirin 980, memori 4GB RAM dan dilengkapi 7500mAh. Untuk penggambaran, ia membawakan kamera utama 13MP dan kamera hadapan 8MP. Di Malaysia, ia akan ditawarkan bermula 20 Disember 2019 ini pada harga RM1,899. Xiaomi Mi 90 Pro kini dijual pada harga RM1,599 untuk model 6GB RAM bersama storan 128GB. Ia menggunakan skrin 6.39 inci AMOLED dijana chip Snapdragon 855 serta menggunakan 3 kamera belakang gabungan 48, 12 dan 8MP. Bagi yang berminat, peranti ini boleh didapati pada harga RM1,599 bermula hari ini. Oppo Malaysia bakal melancarkan set fon telinga niwaya Oppo Enco Free pada tahun 2020. Menurut jenama tersebut, ia akan dijual pada harga RM499. LG mengumumkan 3 monitor terbaru di bawah siri Ultra yang akan dilancarkan di acara CES 2020. Antara monitor yang diperkenalkan termasuk LG UltraFun Ergo Display, LG Ultra Gear Gaming Monitor dan LG Ultra Wide Monitor. Tarikh dan harga jualan kesemua monitor yang diumumkan masih belum diketahui. Akhir sekali, Facebook dilaporkan telah mengambil alih syarikat perkhidmatan permainan berasaskan awan PlayGiga. Melalui pengambil alihan ini, ia akan membuatkan pasukan PlayGiga menyertai Facebook Gaming. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi di minggu hadapan.